Media sosial ini memang menjadi pelantar baru Untuk kita luahkan perasaan Saya tak tahulah Untuk saya ni Saya ini sedih segan orang dia, yeah. Walaupun kita berada di kacamata Di depan khayalat ramai yeah. Tapi ada benda-benda yang kita... ...saya tak tidak dibesarkan kursi. untuk berkongsi. Yeah. Tapi mungkin saya ini orang yang yang dah veteran. Macam mana dengan orang muda? Macam saya, bukan veteran. <laughs> <laughs> Tetapi, bukan nak cakap. Kadang-kadang, <laughs> ada orang katanya nak curhat. Hmm, curhat, nanti curhat dengan kawan-kawan, takut kena judge katanya. <laughs> Tapi pelik juga dengan netizen, tak kena judge ke? <laughs> ha, kan? Jadi, uh, mungkin ini sebenarnya platform untuk rasa... apa ...nak dapatkan validasi. Hmm. Nak dapatkan mungkin nasihat atau sokongan. Hmm. Jadi, kita juga tak naklah kita letakkan satu... Uh, terma untuk mereka ini mm -hmm. sebab mungkin mereka juga memerlukan bantuan. Ya yeah, tapi tak yang, tahu. yang penting di sini hmm. adakah ia meluncur hmm. kepada narsisisme atau penting diri sendiri. Jadi inilah hmm. topik diskusi kita pada hari ini. Keluhan atau mengeluh di media sosial dan bersama kita Profesor Mahdia Teknologi minta maaf Profesor Mahdia Dr. Muhammad Azri Abdul Rahman merupakan pensyarah dari Jabatan Psikologi dan Counseling, Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Dan kita perlukan counseling di sini Dr. <laughs> khabar, doktor? Ana jadi doktor kalau kita ikutkan topik kita kan hmm. memang sesuatu yang tidak asing. Mungkin kalau pagi tadi saya buka track saya dah nampak dah keluhan pertama <laughs> nah, kan macam ah penatnya pagi ni jam lah nak pergi kerja contoh okay. Contohnya lah. Contoh. jadi ini merupakan trend yang saya dan daya kita berdiskusi bersama Kami kita nampak dia dah terjadi dalam 15 tahun dan dia semakin meruncing. Uh, terutamanya kalau kita nampak dengan pelantar baru sekarang. Okay. Eh, pendapat doktor sendiri. adakah anda doktor nampak trend ini terjadi? ya cik. nas Dayah. kita dapati bahawa mungkin hari ini kita ada satu yang platform media sosial. <laughs> dalam platform media sosial ini dia adalah satu platform yang dinampakkan pada masa di mana satu ruangan, satu ruangan yang terbuka di mana satu sifat ...sekatan kendiri itu dinyahkan. Maksudnya secara tidak langsung kita dapati bahawa... ...setiap individu itu merasakan bahawa tanpa nama apa saja yang dia luahkan hmm. tanpa disedari tanpa nama dia kata ya tanpa mm. nama <laughs> kalau letak nama lain pun orang tak tahu jadi dia boleh meluahkan dan trend ini semakin menjadi kerana hmm. dengan bantuan-bantuan tadi AI segalanya dia boleh menyatakan bahawa oh ini dia belum jadi dirinya sendiri hmm. okay, dan orang di luar sana mungkin tak tahu dan kadang kala dia, pula, dia boleh sekat-sekat yang kawan-kawan kenal tu jangan approve masuk hmm. jadi ha, dia letak yang dia saja jadi disitulah berlakunya fenomena di mana uh, peluahan diri ini merasakan bahawa oh ini sebagai sebagai sebahagian daripada perkongsian. Yeah. Dalam sosiologi kata kita kadangkala perlu berkongsi cerita dengan orang lain menyatakan untuk dapat sokongan. Yeah. Tetapi hari ini ada cara ada kalanya benda-benda tertentu yang tak perlu dikongsikan dikongsikan untuk menarik perhatian. Ah, ah, ah itu akan menjadi satu kisah yang lain. Ini garisan yang kita harus berbincang pada hari ini lain. Hmm. Di mana garisan tersebut? Betul? Okey. Hmm. Dan saya tertanya juga kenapa agaknya curahan hati ataupun luahan ini uh, tidak dilakukan secara bersemuka. Uh, kan? Adakah merasakan macam biarlah uh, kadang orang kan kalau digaduh ke apa kan dia type je bukannya tak tahu perangai kau ah contoh oh. kan tapi dulu aku dah tahu jadi of course akan trigger orang-orang untuk tahu lebih lanjut betul hmm. macam orang clickbait pun ada jugalah kan hmm. jadi kenapa agaknya doktor tak nak bersemuka bila kita bersemuka dia ada satu fenomena di mana kadang-kadang tak sempat bercakap tengok muka orang tu pun kita dah tergamam ah, saya faham <laughs> kan kadang, -kadang <laughs> macam kata di luar bilik tu berkobar-kobar nak marah nak bersemuka <laughs> kan <laughs> nak cakap Tu. bila masuk dalam tu terus saja ya ada apa saya baik hmm. ah, mungkin ada ini adalah uh, personality seseorang itu yang hmm. kadang kala lebih kuat untuk bercakap di belakang hmm. tapi bila di hadapan dia tak mampu untuk hmm. meluahkannya mungkin social cues yang dididik ya sejak kecil yeah. lagi apa tu jangan kita pandang bersemuka nanti kau hajar benda-benda macam tu sedikit sebanyak memberikan personality di bandar kalau kita luah bersemuka kita mungkin berdepan dengan kecaman. Mm -hmm. Kalau kecam depan muka lain cerita. Saya selalu bercerita dengan penonton-penonton uh, dan juga netizen, saya memang pasti awak cakap mencini kat media sosial, mm -hmm. awak komen-komen. Saya pasti 100% awak tak berani cakap benda ni dekat depan muka mm. saya. Ah, <laughs> <Aa. laughs> itu yang berlaku. Itu yang dikatakan bahawa dalam ruangan media sosial ini adalah ruangan yang kita namakan sebagai satu ruangan di mana nyah sekatan kendiri. Oh, uh -huh. Ah, uh, satu sekatan maksudnya kendiri. sekatan dia tu tak ada bagi dia. Ah, tak ada apa, luahkan saja, tak ada mm -hmm tak nak tahu uh, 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 tapi bila jumpa berhadapan itu ah uh, itu uh, yang lock profile terus tu uh, uh. Saya, saya saya nak saya nak tahu lah <laughs> mungkin perspektif daripada orang yang muda juga kan okay. bila kita mulakan media sosial kita start satu pelantar kita letak nama kita yang betul kita letak gambar kita kita letak uh, email address atau sebagainya jadi memang orang ketahui itu kita tapi kenapa bila orang komen tu dia rasa macam orang oh, tak kenal aku siapa sebenarnya semua orang kenal kau uh, atau kawan-kawan at least boleh kenal kau betul tak dalam dunia hari ini boleh tanya netizen kita ya. saya ada berapa akaun? Saya ha. uh, Maksudnya di platform apa ha. ya? Ha. Sekejap ya. Ha. Ya Allah. <laughs> Okey yang aktif yang tigalah. Okey okay, okay, okay. Instagram, ya. Instagram. TikTok, thread lah. Ha. Dalam Instagram ada berapa akaun? <laughs> <laughs> Daya bakar. dua saja, dua saja. Kenapa kau ada dua? Anak-anak. Ah. Oh, okey. Okay. Ah. Anak -anak. Untuk maklumat, kebanyakan generasi kita gen Z kita di paling kurang dia ada dua. Okey, okey. Okey, okay. satu yang memang dirinya. Okey. Yang semua dirinya. Yang kedua itu adalah yang bukan dirinya. Okay. Yang oh. mana dia akan. Masuk ke stoker kawan-kawan dia untuk tahu apa-apa. Oh, sisi oh, gelap untuk dia. Tengok. Dia ada yang itu. Oh. Kalau tak percaya cuma. Kerana kami di peringkat uh, Universiti Melayu di bawah projek ekspresi emosi, kita jumpa hmm. kesan dalam kajian kita ini, kita jumpa kesan hmm. bahawa memang rata-rata pelajar akan ada sekurang-kurangnya dua akaun. Hmm. Hmm. Satu akaun tu kadang dia untuk tahu kekasih dia buat apa, <laughs> untuk mengganggu, dia akan ah. berada dalam itu. Oh. Ada dirinya, ada tidak. Jadi itu sebabnya dalam sesi gelapnya itu yang komen tu kebanyakannya yang ini. Okay. Ah, yang ini dia sopan santun. Okey. Ah, itu yang saya tanya Dayah ada berapa dua. Okey. Okay. <laughs> sebab satu tu anak saya okay. Kan? <laughs> Jadi antara kriteria dia kalau kita nak buat keluhan dan sebagainya selalunya secara anonymous lah. Yes. Ha ah, itulah dia sebab tak ada orang tahu aku siapa sebenarnya. Ha uh -uh, betul betul. Okay. Dan kalau kita cakap pasal um, kat tadi tak nak bersemuka kan tapi kau saya nak tahu juga kadang-kadang ada yang share ini uh, satunya memang betul-betul luahan hmm. satu lagi dia mencari perhatian sebab dia nak backup contohnya ataupun dia macam mungkin aku je yang tak ada melalui masalah ni hmm. jadi dengan komen-komen uh, netizen dan netizen sekalian tu hmm. mungkin dia rasa macam i'm not alone Mungkin ada juga situ, Doktor. Uh, kita lihat um, satu persepsi ini bila kita meluahkan perasaan. Apa yang paling penting sekali adalah kadang-kadang uh, kadangkala luahan ini memang diperlukan untuk mendapat sokongan, untuk memberi satu perhatian kepada orang lain bagaimana solusinya. Uh -huh. Tetapi capai satu peringkat di mana kita manusia ini bila kita diberi perhatian dan kita merasakan bahawa kita perlukan perhatian yeah. itu, uh -huh. kita dapati bahawa macam satu keseronokan, reward. Uh -huh. uh, reward kalau macam Oh, 100 like. Oh, hari ini ada berapa oh, banyak. Dopamin di kepala. Ha, jadi di situlah dia mula rasa keseronokan mm -hmm. Dan kita dapati bahawa luahan-luahan yang positif ini mm -hmm. jarang dapat like. Kalau tak percaya dalam 10 minit, cuba up. Mm -hmm. Benda yang positif. Sekarang paling -paling saya Paling-paling kalau ada 1000 followers pun mm -hmm. akan dapat 0.01% mm -hmm. sahaja yang And akan like. You. Okey. Yang akan like. so yang lain. Yang lain tu tengok saja, so view saja. So manusia pelanung. memang tertarik kepada kontroversi dan kepada emosi. Okay. Bila disentuh dari segi emosi dengan cepatnya akan mendapat perhatian. Okay. Dan bagi okay. bagi mereka di platform media sosial ini, okay. kalau mereka perlukan benda tersebut untuk, ialah, mm -hmm. popular apa semua, yeah. inilah yang dia melakukan. Sengaja melakukan dengan persatuan hmm. perhatian tertentu. Okey. Oh. Berbanding dengan kalau kita buat keluhan dan kita inginkan suatu outcome yang bagus katakan mungkin ada kes mahkamah ke oh. dan sebagainya kan dan kita berkongsi hmm. jadi kat sini dia inginkan sesuatu yang positif atau inginkan impact ha, kalau macam tu macam mana itu yang dikatakan bahawa di mana tahap kita untuk meluahkan kami di pusat uh, UMKES ada satu projek di mana ekspresi emosi digital cara kita uh -huh. yang mana kita melatih bagaimana luahan perasaan itu secara jurnalis. maksudnya kita buat dulu dalam bentuk jurnal uh -uh. kita log dulu maklumat tersebut kita oh. akan ajar. Selepas itu dia baca kali kedua dalam emosi yang stabil oh. baru dia post kongsikan. Oh. Dan kita juga mengajar bagaimana menggunakan function close friend. Hmm. Bila mana kita nak menghantar sesuatu maklumat, bila mana kita nak meluahkan sesuatu, gunakan dulu yang function close friend. Kongsikan dulu dalam kelompok kita. Hmm. Maksudnya ini kawan-kawan kita yang kita rasa kita boleh kongsi, kita kongsikan dulu. And dia pun faham kita, dia pun faham betul. kita kenal. Jangan buka lagi yang itu. Okay. Dan cara yang ketiganya itu bila dah sampai satu tahap di mana kita merasakan bahawa ia dah berlebihan tutup dulu. Hmm. Ha, jadi kita mengajar proses ini Supaya menjadikan generasi kita Faham Bila masa kita perlu berkongsi Bila masa kita perlu untuk melakukannya Kadangkala Ianya amat penting Amat penting kerana Kadangkala kita perlu untuk kongsikan Untuk mendapat sokongan Untuk mendapat perhatian Kerana ada kalanya Kes-kes tertentu yang terpinggir yeah. Jadi kita perlukan benda itu Kita angkat dia Kita perlukan sokongan semua Untuk menegakkannya Itu perlu hmm. Tapi Kadang-kadang itu disalahgunakan. Ya, ha, kadang ini kita latih betul. Itu itu yang kita latih. Itu saya rasa berkait juga dia. dengan soalan Nas tadi. Kadang-kadang macam bila kita post untuk dapatkan perhatian, contohnya tindakan lagi cepat dilakukan hmm. sebab betul. kita perlukan kuasa viral netizen. Contohnya, <laughs> saya rasa memang betul kita tak boleh menidakkan bahawa perkara ini memang berlaku dan banyak juga kes yang berjaya dipercepatkan. Betul. Dan um, okay, saya lah contoh warga track juga kan saya buka saya niat saya nak of course kita apa yang kita baca tu akan mempengaruhi emosi kita bagaimana pula untuk kita yang tidak mengeluh apa-apa tetapi kita rasa ter, terkesan ha, tringet, emosi tringet, kita, tringet kita lagi membaca luahan contohlah contoh cerita rumah tangga contohnya kita tak ada apa apa tapi tiba-tiba rasa macam wah betul juga eh oh okey dia terus uh, apa efek emotion contohnya lah, bagaimana berdampak? Okey, kita perlu ingat bahawa hari ini bahawa dalam social media ini dia adalah satu bentuk di mana engagement. Mm -hmm. Okey, dia ada algoritma di mana dia akan engage dengan kita. Mm. Kalau hari pertama tu kita buka yang tu adalah cerita sedih, mm. jangan terkejut dia akan datang semua cerita cerita mm -hmm. yang Memang ah, algoritma kita. Akan, mempengaruhi akan mempengaruhi apa, yang kita, apa lihat. yang kita lihat dan dia dah membaca dan semua nanti akan datang dan secara tak langsung emosi yang kita baca itu akan berjangkit dengan kita. Mulailah ah. masuknya mood kita terkesan juga. Berjangkit, ini. berjangkit. Tiba-tiba saja kita kena marah. Sedangkan yang tadi orang lain pun <laughs> tidak. Dan sebab kita laku. tekan dan kita baca dan kita nak komen tapi tak jadi tapi algoritma tu dah uh, register bahawa awak dah engage dengan hmm. post tersebut. Patutlah daya saya I got you punya FYP asyik sedih. a day. Ya. Oh. sekarang dengan drama yang penyondol semua malam tu kan. Okay. Jadi semua keluar benda itulah. Ha tu dia. Okeylah untuk kita gulungkan perbincangan kita ya. di sini apa yang um, penonton kita harus sedar harus cakna uh, dalam positif dan negatif mengeluh di media sosial. Okey, uh, tidak salah untuk kita mengeluh berkongsi hmm. namun perlu fokus kepada solusi. Hmm. Maksudnya apa yang kita keluhkan, apa yang kita luahkan itu ada dimasukkan dengan solusinya penyelesaiannya ya, supaya ya. yang lain boleh mempertimbangkan dan mendapat manfaatnya. Hmm. Kita perlu ingat bahawa media sosial ini tak salah untuk kita jadikan dia sebagai tong sampah. Hmm. Masuk buanglah apa-apa emosi luahlah dalam tong sampah itu hmm. tetapi jangan tinggal dalam tong sampah itu oh. kerana oh. bau busuknya akan dapatkan kita. Terbaik <laughs> Dr. Nazri terbaik. Satu-satu ya, uh, penutup atau penggulungan yang sangat hebat ya. untuk penonton-penonton kita ya Daya. Ya, untuk Daya juga ya betul. Jadi ingat eh kalau luah apa-apa tu fikirkan dulu. Ingatkan solusi. Saya ingat ayat okay. ay, itu. Ay, ah betul. Okay. Ingatkan solusi jangan kita tinggal dalam tong sampah yang dinamakan media sosial <tuk> Ya Betul, <tuk <tuk betul. <tuk> Sekali lagi terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Nazri Abdul Rahman, uh, pensyarah Jabatan Psikologi dan Counseling Faculty Pendidikan Universiti Melayu Teruskan usaha uh, dengan pelbagai program, program dengan projek-projek dengan juga anak-anak muda kita. Okay. Terima kasih. Terima kasih terima Dr. Okey okay. ya. baik. Jadi kepada anda semua kalau nak komen di Facebook image itu tu hmm. tak apa keluhan yang positif tu kami terima. Ah ha, ha, silakan. Betul. Kita boleh baca mungkin nanti. Dah masukkan kami dalam circle close friends Oh dah. Ha kita kongsi di sini dulu sebab kalau takut kalau kita kongsi dengan dunia yang begitu luas di sana ada yang tak faham kita, hmm? ada yang mungkin ada perspektif berbeza dan dia tak kenal lawat langsung. Hmm -mm. Tapi dia dah kecam awak. macam ha. macam ada dia. Ha? Personal ada body. connection? Ada connection lah. Ha saya baca trace dia banyak <tuk> <untuk> <tuk>